Kertas siasatan berhubung kes Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komuniti Datuk Dr. Mohd Khairuddin Aman Razali melanggar arahan kuarantin wajib dijangka diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara AGC esok. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badu berkata saksi terakhir bagi membantu siasatan kes sudah direkodkan keterangan semalam. So, kertas siasatan telah pun saksi yang terakhir telah pun dirakamkan percakapannya ya. Dan ini hari Rabu ya. Mungkin esok kertas siasatan akan diserahkan kepada pihak Jabatan Peguam Negara untuk pihak Jabatan Peguam Negara meneliti segala bukti yang kenyataan yang ada di dalam fail siasatan tersebut untuk keputusan selanjutnya. Ya, telah pun saksi yang apa telah pun kami rakamkan.